Kumpulan kami akan menerangkan tentang inovasi yang bertajuk Light Absorb Stepping Stone Glow in the Dark. Kumpulan kami terdiri daripada 3 ahli, yang mana ketua kumpulan ialah Puan Siti Maria binti Yusof beserta 2 orang ahli lain iaitu Puan Namawati binti Abdul Rahman dan Puan Rahayu binti Muhammad Adnan. Okay. Stepping stone kami ialah stepping stone adalah merupakan satu set batuan yang diatur oleh manusia untuk membentuk laluan yang memudahkan pejalan kaki. Laluan pejalan kaki ini merupakan salah satu laluan yang sering digunakan oleh pengguna untuk ke tempat yang jaraknya lebih dekat dengan destinasi. Namun ada setengah laluan pejalan kaki ini mempunyai keterbatasan pencahayaan yang menyebabkan ia membahayakan kepada keselamatan pengguna. Oleh yang demikian, kami mencipta satu produk iaitu Light Absorb Stepping Stone yang menjadi alternatif untuk memberi pandu arah kepada pengguna-pengguna yang melalui laluan pejalan kaki yang mempunyai masalah tidak cukup cahaya elektrik. Ini adalah produk kami yang mana kami mereka bentuk Light Absorb Stepping Stone ini ialah untuk mengkaji keberkesanan produk dalam mengurangkan risiko keselamatan kepada pengguna dan juga untuk melihat sama ada produk ini dapat menjimatkan tenaga elektrik. Okey. Ini adalah bahan-bahan yang kami sediakan untuk mereka bentuk produk kami, iaitu simen, pasir, air dan bahan utama iaitu serbuk fosforus. Okey. Langkah-langkah menghasilkan stepping stone setelah kami mengenal pasti bahan-bahan dan membeli bahan-bahan, kami akan mereka bentuk acuan yang mana acuan ini adalah bersaiz 40 cm darab 20 cm darab 5 cm. Okey. Setelah acuan dihasilkan, kami akan membancuh simen menggunakan nisbah bancuhan 1 nisbah 2 iaitu 1 kilogram simen dan 2 kilogram pasir. Dan seterusnya menambah 1.5 liter air ke dalam bancuhan tersebut. Okey, setelah siap membancuh, bancuhan konkrit tadi akan diletakkan dalam acuan dan akan ditaburkan serbuk fosforus. Dan acuan yang dah diletakkan bancuhan konkrit tadi akan dibiarkan mengering selama 7 hari. Dan gambar di bawah pula menunjukkan bahawa tempat yang kita letak stepping stone di laluan pejalan kaki di area asrama Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin. Okey, di sini kita nampak impak sebelum dan selepas produk Light Absorb Stepping Stone kita diuji di kawasan laluan pejalan kaki pada waktu malam. Selain daripada pencahayaan sebelum jadi pada waktu malam, produk kami juga akan memberi nilai estetika dan menarik pada pandangan pada waktu malam, yang mana dia akan jelas kelihatan pada waktu malam dan sekaligus akan menjadi penanda arah kepada pelajar-pelajar yang dapat menjamin keselamatan pelajar yang melalui kawasan yang kurang ataupun yang mengalami keterbatasan cahaya elektrik. Kami juga menjalankan kajian kepada 200 orang pelajar di Kamsis yang mana laluan tersebut akan diletakkan di laluan pelajar-pelajar akan letakkan Light Absorb Stepping Stone dan pelajar yang melalui laluan tersebut akan diberi beberapa set soalan lah. Antara soalan yang kami beri adalah bertanya tentang adakah produk kami membantu pencahayaan, yang mana kami dapati 54% bersetuju Light Absorb Stepping Stone ini membantu mereka memberi pandu arah dan sekali lagi membantu pencahayaan, dan 50% pula bersetuju bahawa produk kami menjadi pemandu arah. Manakala 43% pelajar bersetuju menyatakan bahawa produk kami ini menjimatkan tenaga elektrik.
Kami juga mendapat surat penghargaan daripada ketua unit pengurus asrama yang menyatakan bahawa produk kami ini membantu mereka menghadapi masalah penyelenggaraan, yang mana kos penyelenggaraan untuk lampu-lampu elektrik di kawasan asrama agak tinggi. Jadi dengan produk yang kami ada ini dapat membantu pihak asrama lah untuk mengurangkan kos penyelenggaraan. Sekaligus ia akan menjadi satu inisiatif kepada staf-staf di Politeknik kami untuk memberi sumbangan untuk menambah baik kemudahan-kemudahan kepada pelajar asrama. Sekian saja, terima kasih.